Salam geng, racun kali ni kita ada barang special yang mana Tecno baru-baru ni ada hantar satu smartphone lah yang mana bila smartphone tu sampai, macam korang nampak lah kita ada Tecno Phantom V Flip 5G tau So, phone ni kita boleh katakan dalam kategori flagship tapi yang ni bukan phone biasa lah, yang ni phone flip Biasanya kalau korang perasan, Tecno ni diorang jual tu phone-phone ni macam budget, mid range macam tu lah kita pernah review before ni kan, Tecno Power 5 yang phone gaming phone tu, lepas tu ada Tecno Spark kan. So, ini first time lah saya nak try phone flagship daripada Tecno, lepas tu flip phone lagi kan. Kita nak tengok lah kan, macam mana agaknya phone ni kan. Yang paling menarik harga dia tu, kita boleh katakan kalau kita compare dengan phone flip yang ada dekat pasaran Malaysia, model ni yang paling murah. Tapi sebagus manakah Phantom V Flip 5G ni, kita akan tengok sekejap lagi. So, kalau korang dah ready, jom kita mulakan racun sekarang. First of all, kita akan mulakan dengan sesi unboxing. Kita nak tengok apa je ada dekat dalam kotak. Yang mana kan? Untuk smartphone flip biasanya akan didatangkan dengan kotak macam ni lah. Apa yang saya perasan kotak ada dekat sini, dia ada tekstil macam ala-ala dada macam tu. Dekat sini ada tulisan V Flip 5G, sama macam dekat atas ni. Dekat bagian sini untuk korang open, dekat belakang, dekat sini ada spek highlight sikit lah kalau korang nampak. Semua ada dekat sini. So kita dapat varian 8GB, eh? 256GB internal. Kita akan buka sekarang Tarik dulu dia punya stiker ni Okay Okay so untuk buka dia macam gini je Once korang buka Terus nampak phone tu sendiri Phantom V Flip 5G So kita akan tarik dulu yang ni Alright So dekat belakang ni ada tulisan NFC Jom kita buka dulu Bismillahirrahmanirrahim Alright Uff Agak nice So dia punya rekan belakang ni, panel ni, dia punya feel tu, tekstur tu ala-ala macam dekat kotak tau, macam leather macam tu. Seterusnya apa lagi ada dekat sini kita akan cuba tengok dalam kotak ada tiga lagi kotak. Untuk kotak yang pertama ni apa je ada jom kita check dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alright. Dalam ni kita dapat casing, siap ada kitchen macam ni. Nice. Lepas tu ada juga stiker dekat sini macam yang korang nampak yang ni mungkin dia orang punya mascot ke apa. Selebihnya macam yang korang nampak lah kita ada dia punya manual, user manual. Kotak seterusnya dalam ni kalau korang tengok dekat sini ada ikon kabel. So dekat belakang ada sim tool ejector. Lepas tu dekat sini kita dapat kabel pengecasan warna putih USB A to USB C. Untuk kotak terakhir dekat sini kita nampak yang ni ikon adapter. So dalam ni kita akan dapat adapter. Berapa watt kita akan cuba check sama-sama dekat sini sekitar 45W saja so ini je yang ada dekat dalam kotak. Actually kan, saya dah pakai Phantom V Flip ni lebih kurang dalam 2 minggu macam tu tau. So apa je yang saya suka first kali dah segi rekaan. Rekaan ni macam kurang nampak memang tak nampak macam phone murah, memang nampak premium dekat sini dan lagi dekat panel belakang depan ni kan dibaluti dengan feel tekstil ala-ala lady macam tu. Dan benda yang menarik perhatian saya untuk model Flip daripada Tecno ni dekat bahagian hadapan kurang akan nampak kalau biasanya untuk brand-brand lain, dia punya phone flip tu kan, screen tu macam jenis petak, lepas tu macam memanjang. Yang ni jenis bulat tau. Nampak macam ada karakter tersendiri lah yang tak nak bawa dekat phone flip pertama diorang ni. Untuk bahagian sisi ni korang nampak lah kan, dia jenis macam agak bulky, lepas tu macam shining, glossy. Tapi dekat panel belakang depan, jenis leather macam ni, so memang tak memerangkap fingerprint korang. Kat sini memang terbaik. Dekat bahagian hinge ni korang akan nampak lah kan, ada tulisan phantom. Lepas tu, dia punya macam material dekat sini Dia macam ala-ala matte berbanding dekat bahagian frame jenis macam glossy lah kan Dekat bahagian sisi kanan frame macam korang nampak lah Dekat sini just ada line antena Lepas tu ada volume rocker up and down Dan juga ada side fingerprint berfungsi sebagai power button Kalau dekat bahagian bawah pula dekat sini just ada stereo speaker Satu dekat sini, satu dekat bahagian demi sini Dekat bahagian depan ni So juga dekat sini ada mic, lepas tu light antenna lagi, mic lagi dan juga pengecasan USB-C. Dekat bahagian sisi lain, dekat sini korang akan nampak ada SIM tray. Dia hanya sokong single SIM dan micro SD card pun tak support lah dekat model ni. Antara part yang penting lah kan untuk sebuah smartphone flip yang saya akan tengok dulu yang saya akan check dulu dekat bahagian dia punya hinge lah macam yang korang nampak. Untuk model ni katanya diorang pakai material yang boleh kata agak okey jugalah. Diorang pakai aerospace grade steel. Dan untuk buka tutup ni, diorang dah uji lebih kurang dalam 200 ribu kali buka tutup. Dia tak sebanyak model flagship yang flip yang lain. Tapi at least okey lah diorang buat uji kaji dekat situ. Untuk hinge ni pula, bila korang buka macam ni, dia boleh hover antara 30 sampai 150 degree macam korang nampak. Any angle korang buka pun, dia boleh, dia stick. Cuma saya perasan ni macam agak goyang tau. Dia tak berapa nak kukuh dekat sini. Kalau kita tengok kat bahagian dalaman pula, dia punya kris kat sini memang nampak tau once korang pegang pun agak terasa lah nampak lah macam dia kita nampak macam cheap sikit lah kan dia tak macam model-model lain tapi kenalah lah dengan harga dia actually kan dia punya cover screen dia macam tricky sikit tau kalau dari jauh mungkin korang ingat screen dia besar tapi actually kalau korang tengok betul-betul screen dia memang kecil gila 1.36 inci je dekat yang bezel lebih ni kan untuk bahagian kamera yang katanya terinspirasi daripada asteroid yang ada dekat orbit planet kita that's why korang nampak macam tu ada dual camera satu flash dekat sini So untuk bahagian yang sering kecil kan bersaiz 1.36 inci mm, resolution 360 kali 360 tapi cukup cantik sebab pakai AMOLED. Refresh rate pun tak tinggi dalam 60 Hz ada 800 nits untuk peak brightness. So dekat sini apa je yang korang boleh buat tak banyak benda lah actually notification, chat notification masuk kan lepas tu quick reply, lepas tu shortcut app macam tu je tau. So kalau korang belit dekat sini korang nampaklah ada macam something calendar. Kamera pun boleh tengok juga dekat sini just rest lah yang ni kan. Next dekat sini ada portrait something. So kalau kita back balik. Just ada something macam ni je tau. Korang tak boleh nak buka aplikasi full app. Memang tak boleh lah macam flip-flip yang lain. Bila kita buka je phone ni kan. Untuk screen dalam ni saya boleh katakan. Spek dia tu level-level flagship juga. Yang mana screen bersaiz 6.9 inci. Standard lah untuk phone flip. Lepas tu ada Full HD Plus untuk resolution yang mana dia punya screen panel ni dia pakai AMOLED so memang cantik lah kan warna pun pop up siapa pula 10 bit color so untuk korang lain movie untuk korang main game tu korang akan nampak warna dia pop up deep black kan sedap lah mata memandang untuk dia punya refresh rate dekat sini kalau masuk dekat setting display dia support 120Hz jenis adaptive dan untuk dia punya time sampling rate pula support sekitar 360Hz yang mana satu problem yang saya macam agak kurang suka dengan phone flip ni Dia ada lapisan yang membuatkan skrin dia bila korang pandang tu macam shiny-shiny macam tu Macam glossy Tapi tak apalah at least dia punya keterangan tu cecah seribu nit dari segi spesifikasi ni saya boleh katakan spek ada dekat model ni Walaupun phone ni phone flagship daripada Tecno Tapi spek dia dalam level mid range je lah kan Untuk chipset ni agak powerful juga Dia pakai Dimensity 8050 B9 6 nanometer chipset yang sama digunakan pakai pada Infinix GT10 Pro lah phone gaming terbaru Infinix. Dan untuk RAM 8GB boleh top up bagi 8GB pakai virtual RAM so total 16GB RAM. Internal 256GB tak boleh nak tambah, tak ada micro SD kat tambahan. Untuk bateri 4000mAh which is standard lah untuk smartphone flip. Dan dekat sini kalau korang tengok dia pakai Android 13 skin HiOS untuk kamera dual camera setup 64 dengan 13 megapiksel ultra angle dan juga 32 megapiksel untuk front camera. Dari segi prestasi ni saya boleh katakan agak okey lah. Contohnya saya try buat main game, saya main PUBG Smooth Extreme. Lebih kurang dalam 30 minit macam tu, suhu dia boleh kata agak stabil. Walaupun saya tak pastilah phone ni support cooling system ke tidak. Tapi suhu dia tak panas lah, lebih kurang 40 degree je dengan bacaan fps yang agak konsisten lah boleh main sekitar 50 ke 60 fps bateri 4000 mAh which is memang normal lah untuk phone phone flip ni bateri dia range dalam 4000 ke 5000 macam tu tau untuk pengecasan support 45 w yang mana masa pengecasan tu lebih kurang dalam 15 minit cas dapat 50% 100% tu lebih kurang tak sampai sejam lah dalam 45 ke 50 minit Screen on time pula saya dapat lebih kurang dalam 5 jam lebih, 5 jam setengah untuk penggunaan social media. Sekarang ni kita akan cuba explore features yang ada dekat dalam aplikasi kamera. Apa yang saya perasan, features dia agak melimpah juga macam-macam ada. Contohnya korang boleh tukar kepada lens ultra wide angle. Ada juga dua kali zoom tapi ni digital je. Total boleh pergi sampai 10 kali zoom. Dekat atas tu ada AI, ada mode untuk tukar 64MP. Ada juga filter dekat sini macam biasa. Next kalau korang tengok ada portrait, ada super night mode. Dekat dalam mode ni ada macam-macam lagi setting. Kalau dah segi rakaman video pula dekat sini, max boleh rakam 4K 30fps. Tapi kalau korang nak lebih stabil, boleh onkan mode ultra steady. Tapi rakaman resolution max dekat situ boleh pergi 1080p 30fps. Dari segi kualiti gambar ni, saya boleh katakan gambar yang dihasilkan tu memang ada improve lah kalau kita compare dengan model techno lain yang saya pernah try. Quality tu memang nampak sharp, minimal noise, dynamic range pun ok, tak terlampau over sharp. Cuma isu yang saya perasan dekat sini, sometimes gambar yang diambil tu macam over exposed dan perlukan tuning lah dekat bahagian white balance. Sebab gambar tu bila kita tangkap tu kerap ke arah warm dan kadang-kadang ada over saturated. Untuk features extra, phone ni juga kan ada stereo speaker 5G dan juga NFC. Apa lagi yang paling menarik saya rasa dari segi harga lah. Untuk model ni sekarang ni, saya boleh katakan phone flip yang paling murah, korang boleh dapat, korang boleh beli dekat pasaran Malaysia. Harga jualan rasmi sekitar dalam RM2,999 dalam RM3,000. Tapi sekarang ni saya perasan dekat Shopee, diorang jual lebih kurang dalam RM2,899. So, apa komen korang? Kalau korang suka video ni, jangan lupa tinggalkan like, share, komen dan juga subscribe. Itu sahaja racun kali ni. Jumpa lagi di racun-racun seterusnya. Assalamualaikum.